Assalamualaikum dan salam Sarawak. Pusing bersama saya Fatin Syahiran Wasti. Berita utama, pihak Astana Negeri Sarawak membuat laporan polis berhubung berita palsu yang tular berkenaan status kesihatan tuan yang terutama TYT yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud. Setiausaha akhbar kepada Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Peter Sibon berkata pihak polis telah mengambil tindakan sewajarnya terhadap berita palsu yang sedang tular itu. We are representing Astana top leadership, top management to launch a police report about many fake news that has been going on so that the relevant authorities, in this case the police, to take the necessary action on the fake news that has been moving around, which even include by saying that Tun was not well, Tun was sick, some even said Tun already passed away. So we leave it to the police to investigate, this matter so that all these unnecessary fake news will be put to rest. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas membuat laporan di Balai Polis Gitak di Kuching pada Jumaat. Ditanya mengenai status kesihatan TYT ketika ini, beliau berkata Tun Abdul Taib dalam keadaan sihat seperti yang dinyatakan dalam kenyataan media pada Khamis. Tun, we cannot disclose the situation. I'm not the right person to answer. Ini ada bagian sepertinya pun. So, but come up to dengan pertanyaan selanjutnya, macam ni keadaan Tun kita boleh katakan mengikut press release tu, dalam keadaan sihat lah. Press statement tu, sama dah. Tun is okay. And with the family lah, yeah, now lah. Yes. Peter menambah laporan yang dilaporkan itu bukan bersifat spesifik. Tegasnya, jika disabit kesalahan, seseorang itu boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Not specific, because this thing, we cannot identify. So what police will, we leave it to the police to find out and investigate how and where and you know the origin and the source of all this fake news lah. Social media. If you can find the source of the culprit, what are the actions that will be taken against the person? What section is this again? Akta Komunikasi ya. 233. Section 233 ana Akta Komunikasi. Dan and multimedia. Turut hadir membuat laporan juru iring kepada Yang di-Pertua Negeri Sarawak, DSP Hamka Mohamad, Ketua Pegawai Keselamatan Astana Negeri Sarawak, ASP Zaim Kamaruzaman dan Pegawai Tadbir Astana Negeri Sarawak, Ratmawati Sabil. Laporan seterusnya, syarikat Jekyll Holdings Sendirian Berhad akan membuka dua cawangan Jekyll baru di Sarawak pada tahun depan. Pengarah urusan kumpulannya, Datuk Muhammad Faruz Muhammad Jekyll berkata pihaknya akan bekerjasama dengan kerajaan Sarawak untuk membuka sebuah gedung di bawah satu bumbung di Kuching dan Miri. Okey, Jekyll mempunyai lebih kurang 23 cawangan di seluruh negara yang belum ada di Sarawak dan juga di sini. Sabah kita dah ada. Dan kita juga akan membuka Aryani, gedung Aryani yang popular dengan skaf dengan selendang serta ready to wear. Dan juga kita akan membuka Jekyll Carpet. Jekyll Carpet kita ada lebih kurang 30 cawangan satu Malaysia. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melakukan kunjungan hormat kepada Primer Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching pada Jumaat. Datuk Muhammad Faruz menambah kunjungan hormat tersebut turut menyampaikan hasrat Jekyll ingin bekerjasama dengan syarikat tempatan dengan konsep franchise. Kami telah melawat beberapa tapak semalam dan kami dapati ada beberapa pilihan. Tapi kita ingin mencari tapak yang lebih besar, iaitu dengan pembelian tanah ataupun bekerjasama dengan Kerajaan Negeri Sarawak dalam membina sebuah gedung bersepadu dan yang akan membawa kepada kemajuan masyarakat setempat. Tambah Datuk Muhammad Faruz, pihaknya juga bekerjasama dengan pemegang saham terbesar dalam sebuah syarikat tenaga boleh diperbaharui, iaitu Sai Park Resources Berhad
di mana mempunyai kepakaran dalam membina solar terapung atau floating solar. Okey, kita mengambil inisiatif ini kerana Jekyll adalah sebuah syarikat diversified. Kita bukan saja tertumpu kepada peniagaan pakaian ataupun tekstil, malahan kita telah lama melabur dalam hartanah, construction, dan kami telah membina beberapa development yang besar di Kuala Lumpur dan juga mempunyai land bank yang besar di Kuala Lumpur, di CBD itu sendiri. Dan menjadi matlamat syarikat untuk mengembangkan dalam bidang-bidang yang penting seperti renewable energy. Terdahulu, Premier Sarawak menerima kunjungan hormat daripada Sarawak Arti Society SAS di pejabatnya di sini pada Jumaat. Kunjungan tersebut adalah untuk menyampaikan lukisan kenang-kenangan kepada Premier Sarawak di hadapan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah dan Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sebastian Tin Chiu Yu. Ia adalah sebagai tanda terima kasih kepada Kerajaan Sarawak di atas pembiayaan menganjurkan kem kesenian pada Disember 2022 di Anah Rais yang disertai oleh 26 pelukis tempatan dan pelukis antarabangsa. Beralih kepada paparan selanjutnya, Ahli Parlimen Hulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong menghadiri program konvoi kembara Sarawak Merdeka dan pameran digital 60 tahun Sarawak peringkat daerah Bukit Mabong di rumah Labang Aji Teluk Buing Baleh pada Khamis. Beliau yang juga Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Hal Ehwal Sabah Sarawak dan tugas-tugas khas berterima kasih kepada semua hadirin dan Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Labang dalam menjayakan program tersebut. Jelasnya, program itu adalah salah satu inisiatif Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Hopeng dalam menanam semangat patriotisme negeri Sarawak. Sementara itu, beliau memberitahu konvoi tersebut merupakan salah satu usaha Kerajaan Sarawak memperingati sejarah kemerdekaan negeri Sarawak. Dalam program sama, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Baleh, Nicholas Kudi berkata, terdapat banyak perubahan di kawasan Kapit seperti jalan raya dan pembangunan infrastruktur lain. Hadir sama Adun Pelagus Wilson Nyabung Ijang, Residen Bahagian Kapit Galong Luang dan Pegawai Daerah Bukit Mabong Calvin Linggong Bujang. Manakala di Sarike, acara penyerahan bendera di daerah Julau merupakan kemuncak sambutan konvoi kembara Sarawak Merdeka di bahagian berkenaan. Residen bahagian Sarike, Michael Roni Langgong berkata, konvoi kembara Merdeka akan meneruskan perjalanan ke empat-empat daerah di bahagian Sarike. Menurutnya, konvoi kembara akan berada di Sarike sehingga 28 Jun depan dan pelbagai acara utama telah disenaraikan sepanjang tempoh tersebut. Pertamanya tadi ialah sambutan kita Julau, iaitu penyerahan dari bendera daripada bahagian Kapit ke Sarike bertempat di Julau, dan kita akan membawa konvoi tersebut berarah untuk melawat sebuah tempat yang paling bersejarah, iaitu Kubu Beruk yang terletak di kawasan luar Julau. Beliau berkata demikian semasa sesi temu bual media bersempena sambutan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka di Sarike pada Khamis. Michael Roni menambah seterusnya rombongan akan bergerak ke Kampung Selalang dan akan melakukan aktiviti penanaman pokok di kawasan tersebut. Katanya pada 26 Jun pula, rombongan konvoi akan bergerak ke daerah Pakan dan majlis giling tikai akan diadakan di Rumah Panjang Sabah untuk penutupan gawai 2023. Dan juga akhir sekali, kita akan bergerak ke daerah Meradong, di mana di sini nanti kita akan mempromosi makanan-makanan tempatan yang ada di Sarike. Dan hari seterusnya barulah konvoi ini akan bergerak ke bahagian Betong. Walaubagaimanapun, di setiap daerah dan juga di Sarike sendiri memang pelbagai aktiviti juga yang serentak kita adakan. Kita ada fun run, kita ada Sarawak Aktif, kita ada youth skill, itu program gunting rambut, and then program Save a Life. Learn CPR juga kita adakan untuk memperlengkapkan lagi sambutan kita di peringkat agen Sarike.
Paparan berikutnya, sebanyak 1.5 bilion ringgit telah diperuntukkan oleh kerajaan melalui agensi pembangunan RASCOM RASDA bagi membangunkan empat kawasan Dewan Undangan Negeri DUN iaitu Ngemah, Macan, Tamin dan Kakus. Ahli Parlimen Selangau Edwin Banta berkata penyaluran peruntukan tersebut tidak mengambil kira fahaman politik. Jelasnya peruntukan itu akan digunakan untuk tujuan mempercepatkan pembangunan di kawasan terbabit. Beliau berkata demikian semasa Majlis Pemimpin Bersama Rakyat anjuran JKKK Rumah Jarau pada Khamis. Dalam pada itu, peruntukan projek program transformasi luar bandar RTP sebanyak 2.5 juta ringgit pula akan digunakan khas untuk membina tempat letak kenderaan, membaiki atap dan sebagainya. Sementara itu, beliau turut mengumumkan peruntukan sebanyak RM40,000 kepada JKKK Rumah Jarau untuk tujuan membaiki saluran paip dari kawasan tadahan air graviti. Sekian edisi malam bersama saya Fatin Syahira Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin edisi malam ini, saksikan kalender aktiviti-aktiviti yang bakal diadakan sempena sambutan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka. #menyebarfakta. Salam Lukas.